الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Bagi saya ini kira the magical ayat. الذين يؤمنون بالغيب. Then you believe the unseen things. Because unseen ni orang selalu cakap benda gaib ni apa? Kuntianak pula. So, gaib ini tu adalah unseen. Kita tak dapat melihat dengan mata kasar kita. Kita melihat dengan mata hati kita. Tetapi pada masa yang sama, ada contoh. Contohnya pokok tu adalah suatu pokok yang subur. Kat belakang ni pokok subur. Tapi kita nampak dia punya kesuburan. Tapi yang tak nampak yang menyebabkan kesuburan itulah akarnya. Akarnya di bawah tanah. Akar tu gaib lah, dia tak nampak. Correct. Di bawah tanah. What is the unseen in you will be seen in this physical world. So bila kita tak betulkan yang the unseen, the scene will be bad. Because kita print out, macam computer print out, dalam screen tu nak kena betulkan. Sebab apa yang dalam screen tu, itulah yang kena print out. Then Allah SWT say wa yuqimuna salat. Then if you believe, barulah kita wa yuqimuna salat. Again, wa yuqimuna salat is the fact that dah buat ke belum, and you will establish. Then barulah wa mimma razaqnahum, that one is past tense. This is past tense. It's a done tense, deal. Wa mimma razaqnahum is a past tense. So dalam satu sentence ni kita nampak present, future and past. So wa mimma razaqnahum maknanya rezeki tu telah diberikan, telah dibagikan. It's done deal. Yang kita nak kelang kabut ni apa hal?